Bagi tahu Malaysia kini, bagi tahu Mustafa Kamil, bagi tahu Tony Pua, Arukanda menjawab semua soalan yang ditanya kepada dia. Okay? Alright, itu yang pertama. Dah naik semangat ni. Pertama sekali, kenapa Deloitte telah resign opinion ya? Kenapa Deloitte telah mengeluarkan pengesahan mereka ke atas akaun 1MDB? Okay, ni saya nak cerita, ni isu teknikal ya. Apabila syarikat mengeluarkan akaun, akaun tersebut adalah akaun syarikat, the responsibility of management and the board. Okay, management and the board. Dan seterusnya pihak juru audit akan membuat audit berasaskan apa pengesahan yang dibuat oleh pihak pengurusan dan pihak lembaga pengarah. Okay, clear? Itu first step. Apabila saman sivil DOJ dikeluarkan, terdapat pelbagai dakwaan di dalam saman sivil tersebut. Ya, pelbagai dakwaan. Dan pada masa itu, kami tidak tentu sama ada dakwaan itu betul atau tidak. Ya, sebab belum masuk mahkamah lagi. Belum dibicarakan lagi. Ya. Jadi, sebagai langkah berjaga-jaga, lembaga pengarah 1MDB sendiri, ya, kerana kami mempunyai hutang bond, ya, publicly traded bonds, bond yang boleh dibeli oleh orang ramai. Dan kadang-kadang apabila pelabur beli bond tu, dia tengok kepada akaun kami. Betul tak? Dia tengok kepada akaun kami. Jadi apabila DOJ membuat dakwaan-dakwaan tersebut, pada masa itu tidak ada penentuan ya, sama ada DOJ betul atau tidak. Sebagai langkah berjaga-jaga untuk syarikat sendiri, ya, untuk jaga syarikat sendiri, kami sebagai lembaga pengarah atau lembaga pengarah 1MDB sendiri telah mengatakan kepada semua orang di seluruh dunia, tolong jangan rely, do not rely, atau jangan beri what's the word, Malay word for rely, perhatian ya. Syarikat sendiri yang cakap, sebab DOJ dah cakap satu benda macam tu, kami tak tahu betul atau tak, dia belum masuk mahkamah, tapi tuan-tuan dan puan-puan jangan membuat penilaian ke atas akaun kami, do not rely on the accounts. So apabila syarikat mengatakan begitu, maka secara automatik juru audit pun akan cakap okey, sebab pengesahan tidak lagi ada daripada syarikat, maka akan dikeluarkan pengesahan daripada pihak juru audit. So it's a technical issue. Yeah? Dan sebab kami keluarkan pengesahan itu, kami tak mahu pelabur yang beli bond kami, jika apa yang dikatakan oleh DOJ itu betul, maka ada pertikaian nanti. Jadi sebagai langkah berjaga-jaga, tidak mahu pertikaian pada masa hadapan, syarikat mengeluarkan pengesahan, meminta kepada rakyat jangan rely on the accounts, dan secara automatiknya pengesahan auditor pun akan dikeluarkan. Sebab auditor membuat pengesahan berdasarkan pengesahan syarikat. Minta maaf lah, itu sebab satu jawapan yang begitu teknikal. Ya, saya tak boleh spin, tak boleh nak buat jenaka lawak dan sebagainya. A technical issue and technical reason. Sudah pun kami jelaskan pada tahun 2016. Yes, pada tahun 2016 atau 2017 lagi kami sudah memberi penjelasan. Tetapi isu ini dikita semula, dibangkit semula. Kalau tuan-tuan puan-puan pergi ke laman web 1MDB, ada press release, ada siaran akhbar yang memberi jawapan yang sama yang saya baru berikan kepada tuan-tuan dan puan-puan malam ini. Ya, itu yang pertama. Keduanya, adakah bandar Malaysia dijual kepada rakyat China, kepada negara China? Jawapannya, pada masa ini tidak. As of now, no. Ya. Tetapi sebelum ini pihak Kementerian Keuangan ada membuat atau cadangan membuat usaha sama bersama sebuah konsortium. Konsortium itu ada syarikat Malaysia, ada syarikat dari negara China. Dan syarikat 1MDB atau Kementerian Keuangan akan pegang 40% equity. Konsortium tersebut akan pegang 60%. Tetapi konsortium itu ada syarikat Malaysia dan syarikat China. Jadi sebelum ini, apabila usaha sama itu hendak dijalankan, syarikat China itu mempunyai kepentingan 25% sahaja di dalam bandar Malaysia. 75% kepunyaan syarikat Malaysia. Dan di mana Kementerian Keuangan atau 1MDB akan pegang 40% sebagai pemegang saham yang terbesar. Itu background dia, ya? Sebab tu kawan kita tadi tanya soalan. Tapi pada hari ini, usaha sama itu tidak dilaksanakan dan Kementerian Keuangan pegang saham 1MDB 100%.
Okey, 100 peratus. Okey, seterusnya yang ketiga, abang tadi. Saya di mana, bang? Saya nak... Oh, okey, bang. Kat belakang tu, ya, bang. Abang tu kata saya mengatakan sesuatu yang tidak tepat. Bahawa dalam saman sivil DOJ itu tak ada dakwaan. Habis yang 681 juta tu apa? Dakwaan lah, woi. It's an allegation. Ya, dalam saman sivil DOJ, setiap benda yang dikatakan di dalam saman sivil DOJ itu adalah dakwaan. It's not tuduhan. Dakwaan, allegation yang dibuat oleh pihak DOJ. Setiap benda. So, tuan-tuan, saya nak bagi tahu sikit, ya. Saya ni mempunyai kelulusan undang-undang. Law degree daripada London School of Economics. Ni sebab saya nak tuan-tuan percaya kepada cakap saya, ya. Bukan saya nak masuk bakul angkat sendiri. Ya, bukan nak masuk bakul angkat sendiri. Saya nak bagi tahu, I'm LLB. Saya ada masters dalam bidang undang-undang, ya, masters in law, dan juga saya telah qualify sebagai barrister di United Kingdom. Okay, so I'm a lawyer by training. Tapi lepas tu saya masuk banking, ya, investment banking. Jadi sebagai seorang peguam, saya mengesahkan bahawa di dalam saman sivil DOJ itu terdapat pelbagai dakwaan, allegation, ya, dan dakwaan itu belum lagi dibuktikan. Dakwaan perlu masuk mahkamah, perlu ada perbicaraan, perlu ada pembelaan. Dan hanya bila ada keputusan mahkamah, barulah dakwaan itu kita boleh kata adalah fakta atau tidak. Okey? So, tuan-tuan faham, ya, perbezaan tu. Apa dalam saman sivil DOJ itu adalah allegations oleh DOJ. Kerana mereka hendak menyita atau merampas aset. Ya, mereka membuat dakwaan untuk merampas aset tersebut. Seterusnya, beliau tanya kenapa tak ada cabaran oleh syarikat Red Granite. Saya rasa abang kita ni mungkin tak baca paper kot.